भाई दोस्तों, ये देखो अरे हमारा छोटा घर है, ये फैमिली परिवार सपोर्ट करना दोस्तों। Orangnya mukul kalau ni mana? Hati boleh juga he. Saya bismas terima. Mungkin jangan pakai di. Tunggu. Tunggu. Ii, dah terlalu orang ni. Ii, dah terlalu orang ni. Hehehe. Orang lain mukul kalau ni mana? Hati boleh juga he. Saya bismas terima. Mungkin jangan pakai di. अरम कौन है?
रम कौन है?